Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair insyaAllah. Baik, kepada semua yang sedang menonton ketika ini bersama saya, insyaAllah kita bersama dengan bahagian dakwah Jabatan Agama Islam Selangor, kita akan diskusi secara ringkas berkaitan hikmah dalam bulan Zulhijjah. Kita tahu bulan Zulhijjah terdapat pelbagai hikmah yang banyak yang terkandung. Daripada kita bincang pada hari ini, apa perkara yang akan kita ambil sebagai panduan, insya-Allah kita bersama-sama. Dan sebelum tu, saya nak bukakan perbincangan diskusi ringkas kita ini dengan satu hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Hadis ini daripada Ibnu Abbas, daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamin al-'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-'ashr." Tiada hari-hari yang amalan soleh yang paling disukai oleh Allah untuk dilakukan melainkan hari-hari ini. Maka baginda menyebutkan hadhil ayyami, yani ayyamal ashr, hari 10 terawal Zulhijjah. Maka ada sahabat yang bertanya kepada baginda Nabi, walal jihadu fi sabilillah. Maka ada sahabat bertanya, wahai Rasulullah, walaupun jihad di jalan Allah tidak dapat menandinginya? Maka baginda menjawab, qala Nabi, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi syai'in. Bagi Nabi menyebutkan, ya, walaupun jihad di jalan Allah tidak dapat menandinginya, melainkan seorang lelaki yang dia keluar berjihad bersama hartanya, kemudian dia langsung dah tak kembali semula. Hadis ini hadis riwayat Imam Bukhari. Maka subhanallah tuan-puan sekalian, daripada hadis yang kita bacakan sebentar tadi, dapat kita faham dengan jelas bahawa subhanallah 10 awal Zulhijjah ini mempunyai pelbagai perkara yang terkandung di dalamnya, kelebihan dan kebaikan yang perlu untuk kita ambil hikmah dan teladani. Dan antaranya apa kita tahu, di antara awal 1 hingga 8 Zulhijjah kita digalakkan untuk bermula dengan berpuasa. Kemudian pada 9 Zulhijjah kita sudah berpuasa sunat Arafah. Dan pada ketika itu, pada bermula 9 Zulhijjah sehinggalah kepada 13 Zulhijjah, kita digalakkan untuk memperbanyakkan takbir, membesarkan Allah, melaungkan takbir setiap masa. Sebab itu subhanallah, kepada kita lihat 10 Zulhijjah pula adalah hari nahar ataupun perayaan, yang mana disebutkan ketika itu kita digalakkan untuk mandi dengan pakaian yang bersih, bagi makan dan minum kepada orang-orang. Maka subhanallah, kalaulah kita lihat pada rentetan ataupun pada hari-hari yang kita sebutkan tadi, daripada awal hari pertama hinggalah hari ke-10 tuan-puan sekalian, maka hari-hari inilah yang disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari yang paling disukai oleh Allah. Maka bila kita sebutkan tentang hari ini, pastilah ada kelebihan dan hikmah yang perlu untuk kita ambil. Apa dia? Saya nak kongsikan 3 perkara yang dapat kita ambil hikmah daripada kebaikan, daripada keistimewaan yang akan kita bincang. Yang pertama dia apa dia? Iaitu banyak membesarkan, banyak berzikir, banyak bertakbir, membesar dan mengagungkan Allah. So itu subhanallah, Allahu Akbar. Pada awal-awal Zulhijjah ini kita digalakkan memperbanyakkan dengan takbir tuan-puan sekalian. Ini menandakan dan menunjukkan supaya kita banyak membesarkan Allah dalam kehidupan, melatih jiwa kita dan diri kita untuk merasakan Allah itu maha besar, meletakkan pergantungan hanya kepada Allah. Sebab itu dalam kehidupan kita, kita bukan sahaja pada 10 awal Zulhijjah ini sahaja, tapi moga-moga tarbiyah, pendidikan, latihan tadi terus dan berterusan sehingga ke saat-saat kehidupan kita keesokan dan pada bulan-bulan yang lain insya-Allah. Sebab itu kita nak besarkan Allah, nak rasa Allah itu sangat penting, sangat perlu dalam hidup kita ini sebagai seorang hamba. Itu yang pertama. Dan hikmah yang kedua yang boleh kita belajar daripada bulan Zulhijjah ini adalah kita hanya mengharapkan Allah. Kita hanya bergantung kepada Allah. Apapun amalan, kalau orang yang mengerjakan ibadah haji mengharapkan amal ibadah tadi Allah terima. Kalau orang yang mengerjakan ibadah korban pada waktu tersebut mengharapkan juga Allah terima. Orang yang berpuasa pada hari-hari tersebut, kita mengharapkan puasa tadi Allah terima. Sebab itu subhanallah, akhirnya melatih dan mendidik kita bahawa kita hanya mengharapkan apa sahaja yang Allah redha, bukan selain daripada itu. Sebab itu subhanallah tuan-puan, apa sahaja setiap tindakan, pilihan dalam hidup kita, hatta amalan yang kita lakukan, amalan soleh, amalan kebaikan, akhirnya kita serah balik pada Allah supaya Allah terima apa yang telah kita lakukan, apa yang kita telah buat, semuanya supaya Allah pandang
pandang dengan pandangan yang sebaik-baiknya. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, hikmah yang dapat kita belajar daripada bulan Zulhijjah ini adalah apa dia? Dengan banyakkan bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan, tidak terkira nilainya. Sangat banyak tuan-puan. Sebab itu orang yang mengerjakan ibadah haji, nikmat bersyukurnya dia kerana Allah pilih dia menjadi duyufur rahman, Allah pilih dia untuk beribadah, untuk semakin taat. Itu juga antara nikmat. Orang yang dapat melaksanakan ibadah korban dengan mengorbankan haiwan ternakan, bukan sahaja kita kata haiwan ternakan tadi, ada orang yang dia kumpul duit daripada awal. Itu juga antara kita kata nilai-nilai pengorbanan yang kita akhirnya untuk apa? Untuk bersyukur dengan segala apa yang telah Allah kurniakan untuk kita. So itu subhanallah tuan-puan sekalian, nikmat yang Allah berikan, nikmat yang Allah kurniakan untuk setiap satu hamba itu terlalu dan terlampau banyak. Tidak akan dapat mampu kita hitung, tidak akan dapat untuk kita kira hatta sekalipun. Sebab itu bulan Zulhijjah ini mengajar kita untuk bersyukur, membesarkan Allah dalam hidup kita, supaya kita tidak merasa diri kita sebagai hamba yang besar, tetapi kita merasakan Allah itu yang maha besar dalam hidup kita. Maka kita meletakkan balik rasa syukur itu kepada Allah. Sebab itu tuan-puan sekalian, moga-moga dengan Zulhijjah yang kita lalui ini, kita merasai sangat-sangat hikmah yang kita sedang berhadapan, hikmah yang sangat-sangat penting untuk kita belajar daripadanya. Moga-moga insya-Allah kita dapat sesuatu. Jom kita beramal. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.